السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب ناظم رحمه الله تعالى: وما بعلة غموض أو خوفا معلل عنده قد عرفا. Dibahas berkenaan dengan hadis mu'allal, al-hadis al-mu'allal, hadis yang mu'allal dipanggil. Maka kata syarih rahimahullahu ta'ala: wama ay wal hadithu alladhi, wama dan bermula berarti apa barang, satu barang kena kepada al-hadith. Ma mausulia ya'ni wal hadithu alladhi talabbasa, bermula hadis yang mana bersepakai ia alladhi. A'id alladhi tumi mustatir huwa. Talabbasa tu silah alladhi. Talabbasa alladhi tu bersepakai ia, yakni hadis ta'aluk ta'aluba bi'illatin, dengan satu illah. Bersepakai dengan satu illah, yakni ada satu illah zatin, satu illah yang zatin. Zati ghumudin, illah yang mempunyai sulit. Illah yang mempunyai sulit. Bi'illatin dati zati ghumudin, yang mempunyai sulit, kesulitan, tersembunyilah. Wa khafa'in, dan tersembunyi. Fi sanadihi, fi sanadimba, pada sanadnya, sanad barang, yakni hadis. Satu, yakni bersepakainya satu ilah yang ada, satu ilah yang sulit, satu ilah yang tersembunyi terdapat dalam sanad. Antaf sanadihi au fi matnihi ay bi'illatin zati ghumudin wa khafa'in fi matnihi, pada matanya, matan hadis. Terdapat pada sanad ataupun matan illah tersebut. Ma'a anna al-zahira, serta anna al-zahira, ay anna al-zahira al-hadithi, anna al-zahira bahawa sayyid zahir, yakni anna al-zahira al-hadithi, bahawa sayyid zahir hadis itu, khabar anna as-salamatu, ay salamatu al-hadithi, binaha dari padanya, ay binal illati. Jadi illah dia tersembunyi, illah dia tersembunyi, tapi zahirnya tak nampak ada illah. Dia panggil hadis al-muallal, al-hadis al-muallal, iaitu sanad atau iaitu illah dia terdapat pada sanad ataupun, tapi secara tersembunyi, bukan secara zahir.
zahirnya nampak selamat daripada illah. Rupa-rupanya bila cek ada illah. Ha tu eh. Siapa yang tahu illah yang khafi ni? Yang tahu illah yang khafi ni orang yang pakar sajalah, muhaddith. Ha eh. Fa'au fi qawlihi, maka bermula lafaz au pada perkataannya, perkataan nazib, iaitu badal iaitu maful qaul au khafa ataupun tersembunyi itu, bima'na ay mutalabbisun ba'da'alu satu mahzuf khobar bagi au ay mutalabbisun pakai ia bima'na wi dengan makna waw. Jadi rumutin wa khafain, bukan rumutin au khafain au litakhir, bukan, bahkan limutlaqil jam'i au bima'na waw atau dengan makna dan. Maknanya dia mempunyai suatu yang tersembunyi dan rumut dan sulitlah, sulit dan tersembunyi. Aduh. Li'annahu, kerana bahasanya nyo au tadi tu tafsirun, yakni mufassirun, tafsirun ay mufassirun khabar li'anna, mentafsir ia au tu lil rumuti, bagi rumut. Ayuh. Jadi au tu mentafsirkan rumut. Jadi waw dengan makna apa? Ataf tafsir. Bila ataf tafsir, jadi au bimakna waw. Sebab rumut, rumut tu apa? Rumut tu dengan makna khafa. Ha, tu dia nak maksudkan. Dia nak tafsirkan makna rumut. Ha, rumut ni, rumut, rumut. Rumut ni rumit lah. Rawamidu ilmil kalam. Benda yang rumit daripada ilmu kalam. Ini benda yang rumit, benda yang sulit dalam sanad ataupun matan, tapi zahirnya nampak selamat daripada illah. Itu al-hadithul mu'allal. Fadhalika al-hadithu, maka bermula demikian hadith tersebut, khabar mu'allalun, ialah dipanggil mu'allal, dicacatkan. Hadith tersebut ada terdapat kecacatan. Indahum, di sisi mereka itu. Mu'allalun ta'alu indah. Mu'allalun tu indahum ay indal muhadithina, menurut para ulama muhadithina, ada urifa, sungguh telah diketahui akan dia, akan hal hadis tersebut, yakni dari sudut mu'allal, akan dia akan mu'allal itu. Wa yuqalu wa yuqalu, dan dikatakan, dikatakan, wa yuqalu, dan dikatakan, lahu baginya, bagi mu'allal itu, dikatakan al-ma'lulu aydan, aydan ay kama yuqalu lahu al-mu'allalu, aydan ay kama yuqalu lahu al-mu'allalu, seperti mana dikatakan baginya itu hadith mu'allal, juga dipanggil sebagai al-hadithul ma'lul, hadith yang ma'lul. Jadi boleh panggil dua, hadith mu'allal ataupun hadith ma'lul, iaitu hadith ada sanadnya ataupun matannya illah yang khafi, zahirnya selamat daripada illah, rupanya bila cek-cek dia ada illah pada sanad ataupun matan. Wahasiluhu wahasilul mu'allal, dan bermula kesimpulannya, kesimpulan hadith mu'allal itu, annahu annal mu'allala, bahwasanya mu'allal itu, khabar anna hadithun fihi, ialah salah satu hadis, salah satu hadis, okay, satu, annahu hutu isim anna hadithun khabar, jumlah tu jadi khabar hasilu, hadith yang padanya, hadithun hadith mana? Hadithun hadithun hadith yang fihi, padanya pada hadith amrun khafiyun, amrun tu mutada muakhar, fihi ta'alu suatu mahzuh khabar mutada, khafiyun sifat bagi amrun, yang padanya pada hadith tu, jadi hadithun, jadi fihi amrun khafiyun tu, jumlah tu jadi sifat hadithun. Al-jumlatu ba'da nakirati sifatu, jadi di jumlah mutara khobar ni sifat bagi hadith. Hadith mana? Hadith yang padanya, pada hadith tersebut, amrun khafiyun, suatu perkara yang tersembunyi. Ha, itu dia panggil hadith mu'allal. Khafiyun lagi pula sifat kedua, qadihun, yang mencacatkan. Ay qadihun fi sihatil hadithi, ay qadihun, cacat fi sihatil hadithi, pada mengesahkan hadith tersebut sahih. Yazharu linnuqadi, linnuqadi, yazharu, ya zahir iyo,
ظاهر ايه امر خفيتو اي yang zahir ia amru khafi itu linnuqadi, bagi orang yang mengujinya, bagi orang yang mengkritiknya, bagi orang yang mengujinya, melakukan pengaji, apa, melakukan kajian yang dengan lebih dalam, ba'dal bahfi, selepas daripada membahaskan anturuqi antalub al-bahfi, anturuqil hadithi berkenaan dengan sanak-sanak hadith, selepas dibahaskan, dikaji, diteliti sanak-sanak hadis, rupa-rupanya ada illah yang khafi, yang zahirnya pada nukat sahaja. Nukat ni ulama yang pakar dalam berkritik hadis di kalangan muhaddithin. Ia dapat detect selepas dibahaskan. Maka dia panggil hadis tersebut hadis ma'lul ataupun hadis mu'allal. Wa hadzal amrul khafi, dan bermula perkara yang khafi yang tersembunyi ini, yusamma, dipernamakan akan ia akan al amrul khafi, wa mustatir huwa naif fa'il, kembali kepada al amrul khafi, maf'ul bih, dinamakan illatan illa yaki kal irsalil khafi ay wa dhalika al amrul khafi ay wa dhalika هاي وذلك الأمر الخفي المسمى علة كائن وذلك لمرمولا demikian الأمر الخفي perkara yang tersembunyi المسمى yang dipernamakan akan dia akan الأمر الخفي علة akan sebagai علة itu كائن adalah ia كالإرسال الخفي apa dia كالإرسال الخفي كالإرسال الخفي itu okay. Tu kal irsalil khafi seperti irsal al khafi wal irsal zahiri dan irsal zahir tu الإرسال الخفي الإرسال الخفي okey pertamanya hadis mursal hadis mursal dulu kita kata hadis mursal ni ada yang mursal sahabi ada mursal yang bukan sahabi okey mursal sahabi kita tolak awal lah ni mursal yang mana seorang tabi'in riwayat terus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat terus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma antara sanad antara tabi'in dengan Rasulullah tu adakah sahabat ataupun tabi'in yang lain kalau tabi'in yang lain tabi'in tu pula riwayat bertabi'in yang lain ke ataupun sahabat itu bagi mursal jadi irsalul khafi ni ialah seorang tabi'in tadi sezaman dengan sahabat tu tapi tak pernah dengar hadis tersebut daripada sahabat seorang perawi tersebut apa-apa seorang perawi tabi'in tersebut dia sezaman dengan sahabat tu dia sezaman tapi dia tak pernah dengar daripada sahabat tersebut bila dia cek rupanya tidak sezaman rupanya sezaman tapi tak pernah dengar tapi dia riwayat macam pernah dengar jadi itu seolah-olah dia panggil irsalul khafi sezaman tapi tak pernah dengar berbeza dengan irsalul zahir irsalul zahir ialah riwayat oleh seorang perawi terhadap satu hadis daripada seorang guru yang pernah berjumpa dengannya tapi tak dengar akan hadis daripada guru tersebut kalau irsal zahir ini dia riwayat daripada seorang syekh dia riwayat daripada seorang yang pernah berjumpa dia pernah berjumpa dia pernah berjumpa tapi dia pernah berjumpa dengan dia dengan syekh tadi tapi tak dia tak dengar hari tersebut daripada dia tu irsal zahir lah sebab nyata dah dia jumpa tapi tak dengar nyata dah jumpa tapi tak dengar irsal khafi bukan takat jumpa sezaman pun tidak bukan dia sezaman tapi tak dengar dia sezaman tapi tak dengar maknanya tak berjumpa lah
irsalul khafiri walaupun sezaman tapi tak berjumpa. Hak irsalul zahiri, perawi tersebut riwayat hadis daripada seorang guru yang pernah berjumpa tapi dia tak pernah dengar pun daripada dia. Irsalul khafi, dia sezaman tapi tak pernah jumpa dan tak pernah dengar. Apa tu lagi? Kan Allah berkali dah. Risalul khafi ialah dia tu sezaman tapi tak pernah dengar hadis daripada dia, maknanya tak pernah jumpa lah. Adapun irsalul zahir, dia sezaman lagi pula pernah jumpa tapi tak dengar daripada dia hadis. Habis tu irsalul zahir lil hadithil mausuli, bagi hadith al-mausul. Apa alih al-mausul? Al-mausul bimakna muttasil, iaitu hadith yang zahir, iaitu hadith yang zahir sanadnya muttasil tapi diriwayatkan secara mursal. Tu irsalul khafi wal irsalul zahir lil hadithil mausul. Mausul bimakna muttasil, iaitu apa hadith al-mausul ni? Iaitu hadith yang zahirnya sanad tersebut muttasil tetapi diriwayatkan dengan cara mursal. Zahirnya riwayat secara mutasil, secara bersambung, tapi diriwayatkan secara dengan cara mursal. Fa innal amral khafi, maka sesungguhnya perkara yang tersembunyi itu la yu'rafu, tidak dikenal pasti akan dia akan amrul khafi inda sima'il hadithil mausuli, tatkala kita mendengar hadis yang bersambung sanad tadi. Illa bil bahfi, melainkan illa ay yu'rafu, dikenal pasti bil bahfi, dengan kita bahaskan, kita bahaskan turukul hadis. Rupanya dia ni tak sezaman. Rupanya dia sezaman tapi tak pernah dengar hadis dia, tak pernah jumpa. Oh, dia sezaman tapi pernahlah jumpa, tapi dia tu tidak pernah riwayat daripada dia. Tu irsal yang zahir. Jelas-jelas nampak bila dia pernah jumpa dia tapi tak riwayat, tiba-tiba dia kata riwayat. Itu irsalul khafi. Itu irsalul zahir. Irsalul khafi ialah dia sezaman tapi tak pernah dengar. Irsalul khafi iaitu sezaman tapi tak pernah dengar. Tak pernah dengar daripada hadis tersebut daripada dia. Jadi bila tahu benda-benda ni, irsalul zahir, irsalul khafi ni, bila kita bahaskan hadis tersebut. Bila kita bahaskan hadis tersebut. Jadi kalau kita tak bahaskan hadis tersebut, seolah-olah nampak zahirnya mata dia sempurna. Seolah-olah sanadnya bersambung muttasil. Mausul bimakna muttasil. Habis kemudian kata musannif rahimahullahu taala, wa tudrakul illatu ba'da jami'it turuqi wal fahsi anha. Wa tudrakul illatu, dan didapati akan illah tersebut ba'da jam'it turuqi, selepas daripada menghimpunkan sanad ay turuqil hadithi, sanad-sanad hadith, wal fahsi anha, anit turuqil hadith, wal fahsi, dan memeriksa berkenaan sanad-sanad hadith. Tidak akan dapat melainkan dibahas. Yatafarradur rawi, berseorangan oleh rawi tadi, au bi mukhalafati ghairihi, ataupun bercanggah yang rawi tersebut akan orang yang selain daripada rawi tersebut. Mimman huwa, daripada orang huwa, bermula dia man ahfazu, terlebih menjaga, terlebih menghafaz, terlebih banyak jaga, terlebih menjaga hafazan dia. Wa abbata, dan terlebih tabik, yakni tabik akal ataupun tabik kitab, tapi di sini kena kepada abbata ay a'atbatu ay abbatul kitab lah, ni sebuah kitab. Kerana ahfazu tu dari sudut akal dan hati lah. Aw aktharu adadan, ataupun banyak nisbah bilangan. Mereka banyak yang fiqah riwayat hadis tersebut, ataupun bukan banyak orang, seorang je, tapi dia tu lebih ahfaz wa atbal. Maka baru boleh cek ilah di situ. Ma'a qara'ina, beserta beberapa qarinah, tudammu yang
dihimpunkan akan dia akan qarinah-qarinah. Qarinah makna dalil-dalil, bukti-bukti. Ila dhalika ay ila ma dhukira min at-tafarrudi wal mukhalafati. Kepada demikian itu, demikian ma dhukira, barang yang disebutkan, min at-tafarrudi, daripada tafarrud, berseorangan riwayat, au wal mukhalafati, dan juga mukhalafah. Jadi bila diperhati, bahas sungguh-sungguh, periksa, barulah tahu perawi ini seorang saja ni riwayat. Baru tahu perawi ini jagah dengan perawi lain, perawi yang lebih abad daripada dia, lebih tabi' daripada dia, maka hadis itu dipanggil syaz. Hadis tersebut dia panggil syaz. Kalau dia itu perseorangan, tengoklah perseorangan itu, boleh pergi kepada hasan, boleh pergi kepada sahih, boleh pergi kepada muttaham bil kadzib, boleh pergi kepada matruk, boleh pergi kepada mungkar dan sebagainya. Hasan, sahih, syaz, mungkar, matruk. Itu berdasarkan sifat-sifat perawi itu pula lah. Habis. Yahtadi naqidu bidzalika. Yahtadi memberi petunjuk ia oleh orang yang bahas, orang yang kritik, orang yang periksa tadi. Bidzalika tafarrud wal mukhalafah itu ila tilaihi. Kepada nampaknya pengkritik tadi ataupun pemeriksa tadi, ala taswibi irsalin, atas membetulkan berlaku irsal fil mausuli, pada hadis yang nampak sanadnya bersambung secara zahir. Memberi petunjuk, dapat petunjuk lah ya tadi, mendapat petunjuk oleh an-naqid, oleh orang yang periksa tadi, bidzalika tafarrud, seorang diri, wal mukhalafah tadi. Yahtadi ila tila'ihi, kepada nampaknya dan temunya nakik tadi, ala taswibi irsalin, atas betulnya dia itu berlaku mursal, fil mausuli, yakni pada hadis yang bersambung sananya. Oh, nampak zahir macam bersambung, rupanya tak bersambung, ada yang diputuskan jadi mursal. Nampak macam bersambung tapi rupanya mursal. Mursal. Tapi siapa yang boleh dapat tu? Yang boleh dapat tu nakid saja. Orang yang berkritik ataupun orang yang bahas hadis tersebut saja boleh nampak. Orang yang bukan ahli dia, dia akan nampak zahir sambung lah. Nampak tabi'i, sahabat. Yang bahas hadis tu nampak macam sambung sanad antara tabi'in, sahabat dan Nabi. Bila bahas-bahas, rupanya ada gugus sepatutnya. Kembali kepada irsal zahir atau irsal khafi. Irsal zahir dan irsal khafi. Kemudian kata Musadir rahimahullahu ta'ala, au taswibi waqfin, ataupun membetuli atas dia itu hadis mauquf, fil marfu'i, pada hadis marfu'. Zahir nampak hadis marfu', rupa-rupanya hadis mauquf. Zahir nampak hadis tersebut mauquf. Rupa-rupanya hadis tersebut mauquf. Nampak macam marfu', tapi rupanya mauquf. Au idraji hadithin fi hadithin, ataupun memasukkan satu hadis pada satu hadis, ay hadithin akhara, pada hadis yang lain. Dia masukkan hadis ni dengan hadis ni, padahal dua hadis yang berbeza. Bila cek-cek, rupanya ni bukan satu hadis ni, ni satu hadis yang lain, ni hadis yang lain, hadis ni sanad dia lain, hadis ni sanad dia lain. Dia cek tu, dia dapat itu. Walahwi dhalika, ay walahwi dhalika taswib, dan seumpama demikian itu, demikian taswib itu, macam-macam lagi lah, macam-macam lagi dikatakan bab taswib. Itu antaranya apa? Antaranya ibdalu rawit da'ifin bi thiqatin. Ibdalu rawit da'ifin, da'ifin lah. Kabeh seperti ibdalu rawit da'ifin, menukarkan perawi yang da'if bi thiqatin, dengan thiqah. Menukarkan perawi yang lemah dengan hadis, dengan perawi yang thiqah. Ataupun menukarkan daripada
menukarkan sanad, menukarkan sanad mantan ada dua. Sanad A, sanad B. Sanad B dia pergi ke A, sanad A pergi ke B. Itu semua adalah ciri-ciri yang dapat didetekkan oleh naqid sahaja. Asalnya perawi dhaif dia tukar jadi siqah. Dia tukar daripada perawi dhaif kepada perawi siqah. Padahal dia riwayat pada perawi dhaif. Ataupun asalnya sanad pada matan A gini, sanad matan B gini, tiba-tiba dia tukar. Matan A sanad dia gini, matan B sanad dia gini. Sanad yang pada matan B gini kepada A, sanad yang pada matan A gini ke B. Tukar dia bagi makhluk dah. Tukar. Itu semua ilah-ilah begitu hanya dapat dikenal pasti oleh ahlinya sahaja. Bihaithu dengan sekira-kira yaghribu ala dhannihi. Okay, ghalib atas zannya, ghalib iya atas zannya, zannaqid thalika. Itu yaghribu ala dhannihi thalika akademika itu. Yaghlibu apa? Ghalib iya seorang ala dhannihi atas zannya, zannaqid, naqid lah. Akan mafulum bih thalika ay thalika ma dhukira minas thalathati. Daripada demikian itu, demikian barang yang disebutkan daripada tiga. Iaitu tiga tadi itulah yang disebut tu. Iaitu taswibu irsalin fil mausul, atau taswibu waqfin fil marfu', atau idraji hadithin fi hadithin. Tiga tu. Fayuhkamu, ay fayuhkamu, fayuhkamu maka dihukumkan dia, ay fayuhkamu bi dha'fi dhalikal hadithi, maka dihukumkan dia, ay fayuhkamu bi dha'fi dhalikal hadithi, maka dihukumkan dia, dihukumkan dengan dha'if demikian hadis. Au yataraddadu ataupun taradud ia, ataupun taradud ia hadis. Fayatawakafu ataupun tawakuf ia hadis tersebut. Ini bila kita zan demikian itu berlaku, iaitu berlakunya irsal pada mausul, berlakunya mauquf pada marfu', berlakunya pemasukan antara hadis dengan hadis lain, berlakunya tukar sanad, berlakunya penukaran antara perawi siqah dengan perawi dhaif dan sebagainya, maka dia ada tiga sama ada boleh hukum. Fayuhkamu ay fayuhkamu bidzalika, fayuhkamu bidha'fi dzalikal hadis, boleh selalu dah hukum hadis dhaif. Ataupun dia taraddadu ataupun taraddud, tak tahu nak hukum apa, nak hukum dhaif ke sahih ke hasan ke, tak tahu. Fayatawaqqafu bila dia taradud, bila taradud fayatawaqqafu, maka tawaqquf ia naqid tadi. Jadi kalau boleh hukum dia hukum, kalau dia tak boleh nak hukum dia taradud lagi, maka dia tawaqquf, tak tahulah sanad lagu mana, hadis lagu mana. Wal illatul qadihatu, dan bermula illah kecacatan yang qadihah yang buruk itu, takunu ay takunu ghaliban tu khabar al-illat, takunu ay takunu ghaliban, biasanya adalah ia illah qadihah tadi, sabitatan ta'aluk suatu mahzuf, sabitatan fil isnadi, sabit pada sanad, fataqdahu fi sihhatil matni, maka memberi buruklah, membawa cacatan lah ia, membawa illah lah ia illah qadihah fil isnad tadi, fi sihhatil matni, pada kesahihan matan. Masalah illah pada sanad, masalah illah buruk pada sanad, membawa kepada kesahihan, dari sudut kesahihan matan tersebut. Maka bila bila masalah sanad, maka berkemungkinan masalah juga matan. Ghalibnya makna bila kata ghalib, makna ada saja sanad masalah, matan tu okey, cuma tak nak pakai hadis tu sebab berdasarkan sanad ni masalah, tapi maksud hadis tu tu ada itu. Kal waqfi lil marfu'i, seperti mana hadis hadis mauquf pada hadis marfu'. Seperti mana hadis mauquf pada hadis marfu', zahir marfu', bila cek-cek rupanya mauquf, rupanya mauquf. Maka dia ada illah di situ. Dia boleh ada illah di situ. Iaitu apa? Iaitu tidak jelasnya kemaukufan hadis tersebut. Bahkan zahirnya dia itu marfu', upa-upa cek maukuf. Maqulia iaitu terhenti pada sahabat. Watakunu ay watakunu qalilan. Ta'atah pada takun. Tadi ghaliban.
Ini tambahan tu tobik tu ghaliban. Ha ni qalilan pula. Sedikit sekali berlaku, berlaku illah qadihah tu fil matni ai sabitatan fil matni, sabit pada mata. Ha jangan berlaku lah. Ta hadithi ai wa dhalika kaunul illatil qadihati fil matni kainun. Adalah iya wa dhalika kaunu keadaan al illatil qadihati illah yang qadihah itu fil matni dalam matan kainun adalah iya ka hadithi nafi qiraatil basmalati seperti hadis menafikan bacaan basmalah al marwiyi yang diriwayatkan akan iya akan hadis tersebut an anasin daripada Anas daripada apa? Daripada Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Fa'innahu maka sesungguhnya nyo dhamirul hali wa sya'an. Lama sami'a Qatadatu tatkala mendengar oleh Qatadah qaula Anasin akan perkataan Nabi sallaitu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman telah sembahyang ia oleh aku Anas di belakang Nabi dari belakang Abu Bakar dari belakang Uthman Umar dan di belakang Uthman fakanu maka adalah mereka itu Nabi Abu Bakar Umar Uthman tu yastasbihuna memulai oleh mereka itu bilhamdulillah bilhamdulillahi rabbil alamin dengan surah al-fatihah alhamdulillahi rabbil alamin dhanna bila lamma sami'a qatadata tu jawab dhanna nafyal basmalati ok dhan iya iya qatadah akan penafian basmalah bidhalikal hadithi dengan demikian hadith tengok zahir hadith ni dia mula dengan alhamdulillah makna zahirnya dia menafikan basmalah tak baca basmalah lah bidhalikal hadithi ay bidhalikal hadithi alladhi ruwiya an anasin بذلك الحديث أي بذلك الحديث الذي روي عن أنس dengan demikian hadis yang diriwayatkan akan dia akan hadis tersebut daripada Anas fanaqalahu musarrihan bima dhannahu maka menukil ia ia qatadahu akan dia akan hadis tersebut musarrihan ay hala kauni qatadata sarihan hal keadaan qatadah tadi nukil dalam keadaan jelas bima dhannahu dengan apa zannahu yang zann ia ia qatadahu akan dia akan barak okay? Ha, apa yang dia zann iaitu apa nafi bismillah nafi bismillah berdasarkan zahir hari itu maknanya ternafi ya bismillah baca terus alhamdulillahi rabbil alamin maka dia pun menyatakan menukilkan secara sahih apa yang dia zann faqala aqiba dhalika maka berkata ia ia qatadah aqiba dhalika mengiringi dhalika ay dhalikal hadith mengiringi hadis tersebut dia berkata falam yakunu maka tidak sama sekali adalah mereka Nabi dan para sahabat tadi khabar yakunu yastafbihuna alqiraata membuka ia oleh mereka itu sahabat dan Nabi al-qira'ata maf'ulu bih akan bacaan bi bismillahirrahmanirrahim dengan bismillahirrahmanirrahim fasara an-nafyu maka jadilah nafi tadi hina idzin ketika itu ay hina idz ay hina idz naqalahu musarrihan bima dhannahu fasara an-nafyu maka jadilah nafi tadi itu fasara an-nafyu maka jadilah nafi tersebut hina idzin ketika itu ay hina idz naqalahu musarrihan bima dhannahu ai hal tatkala itu tatkala Imam Qatadah dia menukilkan secara sahih apa yang dia zatkan marfu'an nasara marfu' khabar marfu'ah jadi marfu' okey apa yang maksudkan di sini okey hadis ni riwayat daripada Anas radhiyallahu taala anhu. Tatkala Qatadah dengar perkataan Anas ni, Anas kata apa? Sallaitu khalfan nabiyyi wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman fa kanu yastafihuna bilhamdulillahi rabbil alamin. Lepas lepas hadis tu ada ada satu perkataan dia kata falam yakunu yastafihuna alqiraata bi bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kalau kita mengaji hadis bila kata-kata qaul Anas Anas sahabat okey mauquf lah Zuhair mauquf tapi bila dia kata sallaitu khalfan nabi nabi
Abu Bakar, Umar, Uthman membuka dengan baca alhamdulillah. Makna dia marfu'. Makna dia marfu'. Zahir lafaz mauquf kerana qaul Anas. Makna dia marfu' kerana Nabi buat. Mana marfu' ni? Marfu'. Okey, hadis tersebut dipanggil hadis mauquf lafzan marfu' ma'nan. Bila hadis mauquf lafzan marfu' ma'nan, kira marfu' lah. Okey. Lepas daripada hadis ni, iaitu bilhamdulillahi rabbil alamin. Lepas habis hadis tu, ada perkataan falam yakunu yastafihuna alqira'ata bi bismillahirrahmanirrahim. Titik. Okey, penafian tu falam yakunu yastafihuna alqira'ata bi bismillahirrahmanirrahim. Zahir dia nampak macam itu hadis yang secara marfu' juga. Sebab dia kata perkataan Qatadah tu akibat zalika mengiringi hadis tersebut, yakni lepas perkataan sallaitu khalfan nabi wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman kanu yastafihuna bilhamdulillahi rabbil alamin. Lepas tu, lepas tu seolah-olah ada lagi falam yakunu yastafihuna alqira'ata bismillahirrahmanirrahim. Maka mereka itu nabi dan para sahabat tidak buka bacaan mereka dengan bismillah. Dia kan hadis mauquf tapi marfu' ma'dan, akhirnya marfu' lah. Seolah-olah falam yakunu yastatihuna alqira'ata bismillahirrahmanirrahim ialah hadis marfu', padahal itu perkataan Qatadah. Faham tak? Padahal itu perkataan Qatadah, bukannya perkataan adalah hadis. Dia panggil mudrash, dia panggil ad-darju, ada masukan dalam, ada masukan perkataan asing, perkataan ajnabi dalam hadis tersebut. Seolah-olah falam yakunu yastafihuna alqira'ata bismillahirrahmanirrahim tu hadis dah, hadis marfu', iaitu mauqufun lafzan marfu'un ma'nan, marfu' lah. Maka fasara an-nafy hina idzin, maka jadilah nafi hina idzin ay hina idza qalahu musarrihan bima dhannahu, jadi marfu' juga. Padahal bukan. Padahal tu perkataan Qatadah, bukannya hadis. Dah tahu lagu mana orang yang membahaskan secara detail matan dia, maka orang tahulah kata, oh, matan ini setakat alhamdulillah rabbil alamin. Falam yakunu tu bukan yang hadis. Maka terdapat ilah lah kalau falam yakunu tu ada dalam hadis sekali. Maka ada ilah pada matan. Ada kecacatan pada matan. Habis. Wa dhukhtila fi zanadin aw matni mutaribun inda uhailil fadih. Ini masuk hadis mutarib pula. Wallahu ta'ala alam. Sama pula bahasa insyaAllah ta'ala. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.